ke perkembangan Liga Bola Sepak Malaysia. Penolong jurulatih Selangor FC yang baru, Ramon Marcote, menyifatkan kelab itu mempunyai reputasi baik sekaligus membuatkan beliau tertarik untuk kembali ke Malaysia. Jelas beliau, jurulatih Selangor FC Tan Cheng Ho juga merupakan salah seorang jurulatih terbaik di Malaysia dan teruja untuk bekerjasama. I come to Selangor because it's the biggest club in Malaysia. You mentioned it before, it's the biggest club in Malaysia. And if the biggest club in Malaysia call you and the biggest club in Malaysia are your friends, I think it's the best selection. Would you believe it? So I think it's the good place for me. It's the good place now, and I hope to contribute to the expectation of the club and also to help the, to achieve the target. Sebelum ini, Marcote pernah bekerja dengan Cheng Ho pada tahun 2015 di Kedah sebagai jurulatih kecergasan. Beliau yang mempunyai lesen kejurulatihan UEFA Pro merupakan bekas pengendali skuad pembangunan Atletico Madrid pada tahun 2016-2017.